Et voilà, check. Oke, okay, Wamut sayang, aku nak bagi tahu kalau aku ni sebenarnya tak suka dengan game hantu lah, terlebih tepatnya tak nak langsung main game hantu like horror gitu. But gitu kok. Tidak gitu kok. Dulu, seram kali ini. Salah. Tapi sebabkan aku penasaran dengan dunia ini, so mari kita main sebab katanya di sini ada update terbaru, guys. Oke. Okay. Ya, normal kita tukar jadi easy lah. Oke. Okay. Graphic quality kita ke medium je. Okay, let's go. Okay, aduh, ini, aduh, kita cantik sangat lah kan? Wow, okay, that's so cool. Okay, di sini aku dihantar ke sekolah. Tapi aku tak tahu kenapa aku dihantarkan ke sekolah yang seperti ini, aneh seperti ini. Sedangkan pas saya pergi, ada Evelyn guys yang lagi menunggu saya. Hey, mobil tunggu. Dan kita langsung digeplak dengan dia. Hey. Aduh, ngelak guys. Terus digeplak, kepala pecah, kepala bapak kau. Okay, let's go. Day one. Okay. Aku akan cuba dengan I'm Thomas Duffel and I'm gonna be good. Okay, selamat datang di game Evil Nun. Oh, okay, walking forward, with screen, look, okay, look around, okay, move, how to move, okay, this okay, easy, just running the joystick. Maybe need a torch. Oh, okay, kita boleh duduk. Okay, maybe he can touch the seat up. Yes. Oh, ini boleh dibuka, guys. Okay. Eh? Mari aku main dekat phone, okay? Very big hole. Oh, aku main dekat phone. And, okay. Oh, boleh sembunyi, guys. Okay. Oh, I hear sound. Okay, mari kita mulai dengan game ini. Hah. Ini aku pilih easy, so Evenant akan slow, guys. Let's go. Okay, boleh hide dekat situ. Well, kita tahu lagi apa yang ada dekat sini. So kita menjelajah dulu. Okay, di sini untuk tempat sembunyi. Okay, mana nanya, guys? Mesti ada Evenant ni kat sini ni. Okay, let's go. Aduh. Dia, guys. Oh, itu dia. Oh, itu dia. Okey, okey. Kabur, kabur. Lagi, lagi. Lagi, cok. Lagi, cok. Okey, okey, okey. Okay, buka pintu. Buka pintu. Buka pintu. Aduh, ngelag, ngelag. Bukan ngelag, guys. Tapi aku sengaja, guys. Kabur, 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 kabur. Tunduk. Tunduk. Masuk. Dia dekat gak gua main game ini? Oh, where's the evil nun? Okey. Oh, shit. Tak ada evil nun, kan? Okey. Ni kalau main dekat phone guys sedikit susah guys ya. Kita cuba ke sini dulu. Tempat tadi. Okay. Jangan ada jump scare, please. Dia rekan cok kau main game ni cok. Cok. Okay, kita kena kedua. Okay, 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 okay. Tak ada orang, tak ada orang. Nobody here, okay. Oh, okey. Tempat panggil-panggil santan gitu. Ni, serum. Tunggu. What tempat is this? Revenant kah? Tak ada. Jangan lupa kita kena tolak benda ni. Tolak benda ni, cok. Tolak, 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 tolak. Tolak. Okey, tolak. Ni. Hancur. Okay, kita cuba ke sini dulu. Ih. Okay, apa yang aku nak buat ke sini adalah menjelajah dulu. Di next episode aku akan main game dia betul-betul, guys. Aku cuma nak tengok-tengok dulu. Tengok guys the photo. Wih, sumpah, cok. Harap tak ada nun kat sini. Ui. Oh, shit. Tawan, cok. Kita tu harus lari. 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 Lagi, hey, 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 hey.
Lagi cok. Lagi cok. Lagi cok. Lagi. Buka pintu. Buka pintu. Ini gimana? Masuk. Masuk. Cepetan masuk. Ya ampun, bocah. Aduh. Dedekan loh, gue main loh. Sumpah. Ih. Bisa masuk ternyata. Jancok. Jancok, cepet jalan. Oke, ini game terikan sekali. Is block. Oke, jancok. Oke, jancok. Oke, goblok. Oke. Goblok. Sebentar, guys. Jantungku belum siap. Jantungku belum siap. Oke, one more time. Okay, let's go. How did I nine kat sini? Tiba-tiba saja dia lah seperti itu. Okay. Sudah nyawa saya sudah. Sudah. Ada. Okay. Wait. Okay, guys. Jantungku sudah sakit, cok. Takut, cok. Okay. So, aku akan tengok tutorial dia dulu. Okay, saban sah, teman-teman. Sumpah ni nan seram gila. Okay. Tapi ada yang sikit. Okay. One more time. Aku akan cuba game ni. One more time. Okay. Mana bayar lu? Presto. Mana bayar lu? Lampu. Gak tahu. Percuma. Okay. Dulu kat sini. Ya enggak. Okay. Aku dah tahu game ni guys macam mana. Okay, let's go. Apa? Play, okay. Lalu kita buka jadi game. Ghost lah. Terlalu susah guys kalau di game guys. Okay, ghost. The nun can see you as you wish. Apa lapa ni betul yang tujuh tu? Diam lah. Itu lapa. Oh tak, soalnya ini tu murah. Murah je. RM2. Percuma, RM1. Okay. Itu kita tukar jadi game. The nun goes on the bells. Our schools door are open. Our college house to everyone's doors. Okay, aku dah tak nak main tu. So, aku akan main game. So, kondisi kita tukar jadi low je lah. Low. Okay. Complete the level. Goes. Goes lah, goes. Okay, Sofia. Jom lah. Seram tahu game ni. Let's go. Duduk sini. Duduk sini supaya tak seram. Eh, sini. Okay, guys. So, kita main, guys. Abang nak untuk okay. Wifi. Nak okay. Tak. Ambil lah kertas. Kita dekat atas. Okay. I'm good. Adik, kau baca apa-apa tak? Dia jumpa tadi. Okay. I have to leave this school. Okay, again. So, aku akan main dengan lancar kali ini, guys. Dengan lancar yang tersangat-sangat lancarnya. Okay, let's go. Aku first drawing guys sebab aku dah tahu sah. Aku tengok daripada miau. Oh, okay. Aku dah tahu dah juga macam mana. Eh, mana okay. Apa ni? Okay. Kita tengok guys sampai jauh guys. Ya. So, itu bakal seram banget, cok. Face block. Nun. No, okay. Kita buka ni dulu. Kau pemberani guys. Okay, so ini tempat dia untuk sembunyi guys. Okay. Madang. Nun? Ya ada. Senang kau tak ada. Apa kalau kita main dekat Ghost? Kau dekat easy dah. Itu. Nyawa aku rasanya dah tak terselamatkan guys. Sebelah ini ada? Tak ada. Biasanya ada dekat tingkat 2. Oh ada kobal. Okay lumayan. Kita ambil kobal dulu. Kobal. Ambil. Hey, jangan. Ada Nun kah? Jangan eh. Penat aku main kejar-kejar dengan kau tu tak? Kalau tak salah, ini kita guna dekat toilet. Jom main juga. Tengok guys. Ada hantu tak? Jangan buka sini. Hey. Okay. Tukar biasa. Aku nak ketandas guys. Aku kena ketandas. Babi. Terkejut aku. Woi. Kau membuatku takut. Nun tak boleh nampak kita. Okay. Tapi
Jump sikit ke saya? Aku dah tutup wifi. Oh my god. Aku dah tutup wifi. Oh shit. Ui. Terkejut aku. Yang ni dekat bawah. Okay, so kita tengok-tengok dulu guys. Explore guys. Tadi tu easy aku cuma nak cuba je. Tapi ya, bila aku main easy nampaknya jantung aku tak kuat guys. So aku main dekat ghost. Senang sikit kan? Rendun tak? Aku ni kalau nak. Okay, kita jauhkan handphone daripada pandangan kita dulu guys. Tadi Nun tak nampak kita guys. So kita explore terlebih dahulu. Aku akan berlatih. Eh, hey, nak apa tadi? Ini. Apa lagi? Buka je ni. Oh. Kat sini eh. SS you need a bit another chapter. Ah? Ni apa ni guys? Oh, kat sini nail, okay. Ni juga. Okay. Wah, apa ini guys? Oh, untuk intip. Nun? Kau ngapain Nun? Lari cok! Ah, lari! Oh, Nun saya nampak kita. Okay. Walaupun macam tu tapi tetap seram guys. Ada. Kita explore ruangan dulu. Macam nak buka ni guys? Komen guys, macam nak buka ni guys? Ni apa ni? Eh, terkejut gila aku tadi weh. Tadi? Ih, betul. Aku pun ada. Aku tengok ok, okay. Item, this item just does walk here, okay. Kita guna item apa? Jangan tiba-tiba di ke atas eh. Okay lah. I will be sure in a few seconds. Okay guys, so mungkin untuk episode Evil Nun sampai di sini dulu. Ada Evil Nun takut aku. Okay, walaupun aku dekat ghost. Okay guys, mungkin untuk episode Evil Nun sampai di sini dulu. Jantung aku dah tak boleh nak. Dah tak boleh nak tahan dah. So, aku akan main dekat ghost ya. Di next video aku akan main dekat normal. Ha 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 ha. Okay, bye. Bye. Batuk kan.